Cantik kamu. Alhamdulillah. Terima kasih, terima kasih. Insyaallah, insyaallah. Okey. dalam bisa menjadi al-wahid. Kejujuran ihsan yang disahihkan dalam tindakan, bukan hanya dalam ucapan. Pandai berkata-kata saat diburuk kakak tua. Orang putih ambil kakak tua, orang putih kakak tua. Dia ambil bahasa Melayu, kakak tua jadi kakak tua. Kalau di Melbourne, satu taman pun mengambil kakak tua. Ya pada itu sekian ucapan sambutan saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam. Yang berhormat Datuk Haji Kamrudin Maknur, Pengurusi Jabatan Kuasa Pelancongan Kebudayaan, Kesenian dan Warisan Negeri. Yang berbahagia Datuk Haji Aziz bin Rahman, Presiden Pertubuhan Peradaban Melayu Malaysia Negeri Kelantan. Peradaban. Yang Besar Puan Nurhaliza Abdullah, Pengarah JKN Negeri Kelantan. Yang Besar Encik Rosli K. Matari, Sastrawan Negeri Kelantan. Yang Besar Tuan Haji Zainal Abidin bin Muhammad, Naib Presiden Negeri. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin memulakan ucapan saya dengan mengingatkan kita semua kepada satu surah, nanti ada satu ayat daripadanya mengenai sumber ilmu kita dengan mencipta kita. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra
بسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم ila akhir. Yang bermaksud kira-kira bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Khalaqal insana min 'alaq, Dia menciptakan manusia dari sebiji darah. Iqra' wa rabbukal akram, bacalah dan Tuhanmu yang maha murah. Allazi 'allama bil qalam, yang mengajar manusia melalui pena dan tulisan. Allamal insana ma lam ya'lam, Ia mengajarkan manusia apa yang ia tidak ketahui. Saudara yang saya hormati, dan seni ini akan mendapat sokongan suara yang merah. Tak berani malu bahawa kita tidak pernah ada. Tetapi pengiktirafan kerajaan itu sangat penting. Saya dia juga lah dengan cadangan Datuk Aziz. Jadi berkenaan dengan cadangan pengiktirafan ini ya, dan saya ingin mengumumkan di sini bahawa kerajaan negeri Kelantan menangguh dan menerima baik cadangan ini. Dan oleh kerana dia sendiri pun masuk di dalam kita punya agensi yang oversee ataupun yang menyelia kegiatan kebudayaan Kristian pada badan bagi seluruh Kelantan. Saya yakin bahawa insyaAllah hal ini dapat kita lakukan. Saya dah bisik dengan Zainab tadi, naik Presiden MKN, untuk bawa benda ini dalam syarat MKN yang akan datang untuk kita luruskan di situ, kemudian dibawa ke ESO nanti. Saya juga ingin mengaklumkan bahawa atas cadangan Datuk Aziz juga, bahawa badan MKN akan menjadi badan antara tugasnya menilai dan menapis dan mengenal pasti tokoh-tokoh yang wajar untuk diberi pengiktirafan oleh kerajaan negeri Kelantan atas sumbangan mereka dalam bidang kebudayaan, kesenian dan lain-lain yang sealiran. Jadi itu kerajaan negeri dalam mesyuarat Exco yang dua terakhir yang lepas telah menyetujui hal ini. So tak ada masalah, alhamdulillah. Yang pentingnya kita kena ada, saya sampaikan sebagai pengkongsian pribadi saya dalam menyatakan pengadaan kepada usaha yang dibuat oleh peradaban dan juga bersama dengan PBB Perlis dapat harapnya jaringan pemeriksaan ini tidak terhad pada Perlis saja. So insyaAllah akan saya yakin akan dikembangkan kepada badan-badan usaha yang negeri. Dengan nafas Bismillahirrahmanirrahim, saya berbicara buku, majlis pelajaran buku antologi puisi Kelantan Perlis yang diterbitkan oleh Peradaban dan Teknologi yang bergaul hujan dan naum di halaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi dipersilakan yang mohon untuk dilancarkan bagi puisi hujan dan naum.
Puisi dia ke hujan dan daun dia hamil. Berkali. Puisi dia. Berkali. Ya, terima kasih. Kita buatkan suara yang hormat dan yang saya hormati kepada saya dan yang dihormati para kebudayaan negara bagi pemerintah itu nasional kepada daerah ketua satu berdiri bendir dan sangat ini adalah peristiwa merealisasikan semua sebagai detik sejarah yang penting dari sisi negeri Kelantan dan Flores, malah sebagai pertama kali keakraban silaturahim yang bermakna antara peradaban dengan 3P, ya, dari Jawa Timur ke utara ke serta ruang pemanfaatan ilmu secara intelijensia khas kesuksesan dan satu bidang kemenangan bagi kita semua. Pada sebagai antara segmen program ini, saya diberikan peluang, harapan, dan kepercayaan bagi sedikit sebanyak mempersiapkan ontologi Puisi Hujan dan Daun sebagai perbincangan bersama peradaban dan 3P. Penerbitan ini dibiayai sepenuhnya oleh Jasa Kuasa, Pelancongan, Kebudayaan, Kesenian, dan Warisan yang dijalankan. Oleh yang demikian, sekali lagi kita semua mengucapkan, merakamkan, dan mengabadikan ucapan seluruh ini terima kasih kepada yang sedalam-dalamnya kepada yang hormat Datuk Nurdin Manganor atas tugas besar, prihatin mendalam, komitmen tinggi, dan wawasan jauh hadapan dari sisi beliau sebagai kursi atau jasa kuasa bagi jasa kuasa kepada yang diberikan kebijakan. Kita mendoakan kebaikan, kesejahteraan, dan kebahagiaan bagi yang Datuk. Mudah-mudahan doa kita semua dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Antologi Hujan dan Daun di Halaman ini akan kekal selama-lamanya di susi tanah air dalam perkembangan kesusastraan merdeka dan zaman sebagai antara naskah dan karya puisi yang turut memberikan sumbangan bermakna pada pemikiran dan kreativiti sastrawi bagi kepentingan masyarakat, tanah air, malan agama, dan peradaban atau kepada bangsa. Bagi kawan hadirin, antologi mengumpulkan dan mempertemukan antara sebagian baris penyair penting serta penyair mapan, namun dengan sangat mengutamakan kepada sebagian penyair muda, angkatan pelapis dan bakat mula antara kedua-dua belah negeri ini. Oleh demikian, antologi ini dijuluki dengan 4 kelompok penyair itu.
Melihat dengan amat menariknya kalau ini berupa suatu hidangan bacaan yang sudah bebas ke seluruh karya puisi di seluruh hampir usia dan mana media. Tidak ada penetapan tema bagi puisi antologi ini karena ketika mula-mula diaspirasikan satu penerbitannya, hal ini juga merupakan satu istimewa. Justru alat itu dan bertumbuh akan dapat ditemukan dengan berbagai pemikiran kreatif dan kritis, penghayatan dan sugesti, serta emosi dan atmosfer sastra daripada para penyair untuk difungsikan ketajaman keahlian, kepekaan renungan, kesukaan nurani yang lahir daripada intelektual, bahkan mungkin kejeniusan, pengalaman, pandangan impian. Saya mencadangkan 12 halaman dan mungkin masa yang terdekat. Saya terus pada bicara terakhir saya, itu yang penting adalah tentang cabaran halus. Cabaran halus dalam hal ini kita dibicarakan di Indonesia. Lalu kalau waktu atau antologi kita bergegas pada tema pemikiran dan sebagainya. Ya.